Okay guys, kita bertemu lagi hari ni nak tunjukkan macam mana, kenapa orang cakap blok besar-besar pun boleh pakai kick starter, apa, boleh pakai starter tangan. Ada kata asal buat blok kecil tapi compress kuat, acah-acah nak compress kuat lah, nak start berdiri kononnya lah kan. Okay, kalau korang nak compress berdiri, sebenarnya korang buka je screw 12 ni, bolt 12 ni. Korang buka, korang buang di compi ni lah. Ni dalam ni, di compi ni nampak ni, matang ni. Korang tarik je, korang tarik keluar dah. Korang pasang balik, kompor-kompor compress korang kuat. So benda ni kita panggil di compi ni, dia di compress. Dia buang compress ni, dia macam bocorkan buff lah masa kita nak start. Masa kita nak start dia tau. So dah berfungsi tentang situ je, lepas tu dah tak ada apa dah. Alright, dah kata-kata spek-spek jeruk boleh pakai starter tangan. Benda ni je nak kena buang. Banyak orang takut tau, spek jeruk susah nak start. Susah nak start, mana nak start, senang je. Tapi kalau tak die cam lah, siapa yang die cam confirm-confirm lah start berdiri. Hanya terjun dah tingkat satu ada. So siapa-siapa yang nak blok 62, 63, 65 tu acah-acah nak start-start komplek kuat, bagi ibu gempak sikit, nak buang lah di kompi ni. Tu je. Tapi satu tangan jadi keras lah, jadi berat lah. Right, so itu saja saya nak share ni. Buka je benda ni, dah berapa tepan buka. Benda tu je. Okay guys, selamat mencuba ni. Sampai.